Budak naik bisikal, ada vent belon. Aku dengar lirik budak. Abi kena buka. Matanya dia terculik. Oh no, bisikalnya penamik. Masuk dalam truk, belakang truk. Okey, gitu nih mana. Lorinya rosak. Berasap. Mana nih? Menuju ke tempat apa nih?
tadi. Tidak panik. Dia boleh. Password dia apa ni? Menurut P. E-N. Open. Kita ambil tukar besi hammer. Kita dah ambil hammer. Dia ada ke? Kita tengok tempat anjing dulu. Mana kita use ni? Oh, lupa kait ni punya. Pukul-pukul. Ah, tu, kita buka. You're the last one. Complete the mission. Oh, buka ni.